so basically normally untuk dorang tulis di belakangnya lah, di belakangnya dorang boleh tulis dorang punya life goal tu. Sekali dorang boleh pakai je untuk taruh jadi bookmark kan. So whenever they ada rasa demotivated in the near future apa, kalau dorang lihat tu untuk buat dorang semula demotivated lah. Dia sebab supaya motivated lagi nanti. So macam ada kira depan ini ada few quotes lah apa untuk as a reminder untuk dorang masa hadapan nantilah.